perbincangan tentang ketuhanan merupakan wacana yang tidak akan lenyap selama manusia hidup di muka bumi ini. Oleh itu, timbulnya persoalan dan syak yang bermain di benak fikiran manusia. Antara isu yang selalu diketengahkan ialah kaitan antara kesihatan dan agama. Setiap kebaikan pasti ada keburukannya, begitu juga dengan kesihatan di mana ada penyakit. Contohnya, penyakit berjangkit yang berbahaya iaitu polio, dan penawarnya ialah suntikan imunisasi vaksin. Namun, terdapat juga golongan yang menolak penggunaan vaksin ini, iaitu golongan gerakan anti-vaksin. Oleh yang demikian, kami telah pun menjalani suatu kajian tentang penggunaan vaksin menurut pandangan agama dan sains. Vaksin berasal dari perkataan Latin vaccinus yang membawa maksud berkenaan dengan lembu. Ia bermula pada tahun 1796 apabila Dr. Edward Jenner mendapati gadis pemeras susu lembu yang pernah dijangkiti cacar lembu jarang menderita akibat jangkitan cacar. Beliau telah menjalankan penyelidikan dengan mengambil beberapa titis cecair dari jangkitan cacar lembu disuntik ke tangan seorang budak lelaki yang sihat. Setelah 6 minggu, budak lelaki tersebut dipanggil semula dan disuntik dengan cecair dari penyakit cacar. Tetapi budak lelaki tersebut sihat dan tidak dijangkiti penyakit cacar. Hasil penemuannya telah berjaya menghapuskan penyakit cacar yang telah membunuh jutaan rakyat Eropah, terutama sekali kanak-kanak. Penemuan prinsip penting imunisasi ini telah diteruskan bagi penyakit lain yang tiada berkaitan dengan lembu seperti difteria, penyakit anjing gila dan sebagainya. Vaksin berfungsi dengan melatih sistem kekebalan tubuh untuk mengenali dan memerangi patogen, sama ada virus ataupun bakteria. Untuk melakukan ini, molekul tertentu dari patogen mesti dimasukkan ke dalam badan untuk mencetuskan tindak balas imun. Molekul-molekul ini disebut antigen dan terdapat pada semua virus dan bakteria. Dengan menyuntikkan antigen ini ke dalam badan, sistem kekebalan tubuh dapat dengan selamat belajar mengenalinya sebagai penyerang bermusuhan, menghasilkan antibodi dan mengingatnya untuk masa depan. Sekiranya bakteria atau virus muncul semula, sistem kekebalan tubuh akan mengenali antigen dengan segera dan menyerang secara agresif sebelum patogen dapat merebak dan menyebabkan penyakit. Menurut perspektif Islam, tiada dalil yang menyebut secara jelas terhadap keperluan mengambil vaksin. Tetapi, ada sebuah hadis yang diriwayatkan Usmah bin Zaid bahawa Rasulullah telah bersabda, "Jika kamu mengetahui wabak tahun berlaku di suatu kawasan, maka janganlah kamu memasukinya. Jika ia berlaku di suatu kawasan yang kamu diami, maka janganlah kamu keluar dari kawasan itu." Riwayat Al-Bukhari. Pada ketika ini, langkah ini sangat dianjurkan oleh Rasulullah SAW sebagai quarantine. Dan hadis ini jelas menunjukkan langkah pencegahan yang dianjurkan oleh Rasulullah bagi sebelum dan selepas orang itu berhadapan dengan suatu penyakit yang berbahaya. Selain itu, kenyataan yang diberikan oleh Mufti Wilayah Persekutuan menerusi pejabat yang juga memutuskan bahawa sudah menjadi tanggungjawab setiap ibu bapa untuk memastikan anak-anak mereka bagi mengikuti program imunisasi kebangsaan. Keputusan ini telah diambil berdasarkan sebuah hadis Rasulullah yang mafhumnya, sesiapa yang berpagi-pagi dengan 7 biji kurma ajwah tidak akan memberi kemudaratan kepadanya pada hari tersebut, racun dan juga sihir. Hadis ini menunjukkan kepada kita bahawa Rasulullah sangat menganjurkan konsep menolak kemudaratan. Bak kata orang dulu-dulu, mencegah adalah lebih baik daripada mengobati. Akhir sekali, pengambilan vaksin dalam kalangan masyarakat juga telah disokong oleh beberapa kaedah fiqh. Hal ini kerana pengambilan vaksin menerusi tuntutan maqasid syariah telah terkandung dalam konsep hif al-nafs, yang mana ia bermaksud penjagaan nyawa. Dalam pada itu, pengambilan vaksin juga telah disokong oleh kaedah fiqh yang lain. Antaranya ialah la darar wa la darar, yang bermaksud tidak boleh melakukan sesuatu yang membahayakan diri dan orang lain. Antara peningkatan golongan anti-vaksin ialah kekurangan terhadap kepentingan vaksin.
kerana tidak mempunyai sifat ingin tahu kegunaan vaksin pada diri kita. Maka ini yang menyebabkan munculnya faktor ini. Jika diteruskan, golongan ini akan semakin tambah kerana mereka tidak tahu kepentingan vaksin ini pada diri kita. Dan faktor yang kedua ialah mudah terpengaruh dengan info yang disebarkan di dalam media sosial. Walaupun mereka sudah tahu perkara itu tidak sahih, tapi mereka tetap ingin percaya juga kerana mereka lebih mempercayai media sosial berbanding dengan doktor pakar-pakar. Dan yang ketiga ialah lebih mempercayai perubatan tradisional kerana mereka beranggapan kandungan dalam perubatan moden atau vaksin akan membahayakan diri kerana mempunyai bahan-bahan kimia yang diorang berfikir itu adalah bahaya. Ia terdapat segelintir masyarakat yang masih lagi tidak mementingkan vaksin ini dan menolak suntikan imunisasi terhadap bayi. Hal ini kerana mereka tidak mengetahui tentang bahayanya manusia tanpa sistem imunisasi yang boleh menyebabkan mudah dijangkiti penyakit yang tidak diketahui. Ada juga yang berpendapat bahawa pengambilan vaksin ini boleh memberikan kesan sampingan yang serius sehingga menyebabkan kematian. Hakikatnya, kesan sampingan akibat imunisasi ini sebenarnya adalah ringan dan tidak berbahaya. Vaksin dapat mencegah penyakit berjangkit. Vaksin yang mengandungi maklumat sesuatu virus tersebut akan disuntik dan seterusnya, badan individu tersebut akan menghasilkan antibakteria yang boleh melawan virus tersebut pada masa hadapan. Jika individu tersebut dijangkiti virus yang sama, badan dapat bertindak lebih awal sebelum bakteria tersebut merebak, membiak dan bermutasi. Kelebihan seterusnya adalah bayi yang baru lahir mendapat perlindungan yang awal. Bayi yang baru lahir mempunyai tahap imunisasi yang rendah. Antara contoh penyakit yang sering dijangkiti adalah batuk kokol. Vaksin boleh diberikan kepada bayi melalui kaedah suntikan nutrien di dalam susu dan juga melalui plasenta ketika dalam kandungan. Antara penyakit yang muncul akibat penolakan vaksin. Yang pertama, tuberkulosis. Penyakit ini akan menyerang di bahagian paru-paru dan akan menyebabkan sesak nafas, batuk berdarah, berat badan turun dengan cepat. Yang kedua ialah penyakit polio yang akan menyerang di bahagian jantung sehingga menyebabkan pesakit lumpuh. Yang ketiga, tetanus yang akan menyerang di bahagian sistem saraf sehingga menyebabkan mulut tidak bergerak. Yang keempat ialah penyakit demam campak. Kebiasaannya akan berlaku kepada kanak-kanak dan paling teruk sehingga menyebabkan kematian. Yang kelima ialah penyakit difteria. Ia kebiasaannya akan menyerang sistem pernafasan sehingga menyebabkan pesakit sakit akan mengalami sakit tekak, demam secara tiba-tiba. Pihak KKM berperanan menjalankan seminar dan dialog berkaitan imunisasi di peringkat negeri bersama beberapa agensi termasuklah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia iaitu JAKIM. Dengan adanya program sebegini, golongan yang menolak vaksin akan lebih terbuka minda untuk memahami lebih mendalam lagi tentang info-info berkaitan vaksin. Menerusi program ini, pihak KKM juga dengan kerjasama JAKIM dapat mengeluarkan kenyataan rasmi berkaitan status vaksin. Hal ini sekaligus dapat merungkai keraguan masyarakat tentang isu halal yang sekian lama dimomok-momokkan. Dengan ini, tiada lagi alasan bagi sesetengah individu untuk menolak vaksin yang mengaitkan dengan status halal vaksin tersebut. Selain itu, KKM hendaklah sentiasa memberi penerangan atau lebih tepat lagi memberikan pendidikan kesihatan kepada masyarakat mengenai faedah dan kepentingan mematuhi jadual imunisasi. Hal ini bertujuan untuk tidak mengelirukan ibu bapa mengenai vaksin yang akan diberikan kepada anak-anak mereka. Perkara ini juga memberikan maklumat awal berkenaan dengan vaksin yang akan diberikan agar mereka lebih bersedia menerima vaksin tersebut. Selain memberikan penerangan kepada pesakit, pihak KKM juga mestilah menerangkan dengan ringkas dan jelas akan kesan sampingan yang dialami selepas suntikan vaksin ini.
Hal ini kerana sekiranya pihak KKM tidak berbuat sedemikian, perkara ini akan mendatangkan pelbagai masalah sama ada kepada pesakit mahupun pihak KKM itu sendiri. Hal ini akan menyebabkan orang ramai, khususnya pesakit, akan berasa takut untuk mengambil suntikan vaksin kerana mereka mempunyai perspektif negatif terhadap vaksin ini. Seterusnya, pihak KKM berperanan menyediakan fakta-fakta dan informasi tentang vaksin dan imunisasi untuk rujukan masyarakat. Maklumat tersebut boleh dicapai melalui laman web KKM iaitu portal MyHealth. Dengan adanya maklumat untuk capaian umum begini, masyarakat lebih mudah untuk mendapatkan info dan fakta dan sahih. Usaha vaksinasi yang dijalankan bertujuan untuk memberi perlindungan daripada penyakit cegahan vaksin. Oleh sebab itu, penelitian terhadap hukum penggunaan produk vaksin dan proses vaksinasi dapat membantu merungkaikan kekeliruan yang berlaku dalam kalangan masyarakat. Ini kerana manfaat vaksin yang besar didedahkan dalam pelbagai aspek kehidupan sekaligus menjauhkan manusia daripada kerosakan dengan pengalaman hukum Islam mampu memberi solusi dalam isu vaksinasi. Dalam permasalahan vaksin ini, sebaik-baiknya merujuk kepada yang berautoriti seperti doktor, pakar atau pakar rujuk agama agar ibu bapa mendapat ilham untuk mengubah hidup keluarga dengan sejahtera. Justeru dapat melahirkan generasi yang bebas daripada musibah yang tidak diingini.